Lara, apa sih yang lepok kli? Iya tuh, ini nih tuh. Tak kufur lara masih rasa di saat itu. Ajo, oh, ita. Baksos. At. Asyik udah setai lah. Macar, ini tu sari buat dia now. Ita. Oh, mama. Baksa buat ayar. Ikan. Iya, udah bayu. Baksa. Lalu, udah macam mana? Orko. Ia sesat hiru. Oh, no. Yeah, no, it's out here. Oh. Ih, or go bani mare. Le. Do it that way, oh.